Ada orang kata dah besar-besar pun main game lagi, tak erti ke nak buat kerja? Kan ada orang kata lah. Saya dah kahwin lah, saya dah kahwin, tapi sampai hari ni saya masih main game. Dan saya rasa dia ada satu benda yang menarik untuk kita bincangkan hari ni. Kenapa? Sebab kadang-kadang orang akan cakap lah, oh bila dah kahwin je, lepas ni tak main game lagi lah, kan? Ataupun kalau dah kahwin ke, jangan main game lagi, sebab game ni akan merosakkan keluarga ataupun dan sebagainya. Saya fikir ini tak betul. Saya rasa ini tak betul. Ini adalah satu persepsi yang salah. Main game ni adalah salah satu bentuk hobi. Sama macam kita baca buku, sama macam kita pergi memancing, sama macam kita pergi melancong. Cuma macam mana kita nak seimbangkan di antara main game dan juga macam mana kehidupan harian kita lah dalam berkeluarga ataupun dalam kita punya kerja. Dan saya fikir main game ni adalah salah satu bentuk yang untuk melepaskan stres kita. Tapi yalah, kadang-kadang kita main game ni kita ingat nak lepaskan stres, makin stres pula kan jumpa orang noob dekat dalam game ni kan. Cuma main game ni dia tak perlu dikategorikan hanya dipandang dari sudut yang negatif. Kenapa? Ialah saya mungkin bernasib baik lah sebab saya dapat pasangan yang agak memahami. Antaranya adalah dia adalah seorang kaunselor. Dia memahami bagaimana perspektif kerjaya game ni boleh mendatangkan sumber kewangan. Walaupun saya tidaklah buat macam tu kan, sebab saya hanya for the sake of nak release stress, nak release stress. Isteri saya tak ada masalah kalau saya nak main game kan. Sebab kalau tak ada dia kata, bang banyak sangat main game ni bang kan, berhentilah. Tak ada. Sebab apa? Sebab saya secara peribadi pun saya percaya bahawasanya saya kena bagi ruang untuk kepada keluarga saya lah, kan, sama ada isteri saya ke, akak saya ke. Ada masa kita kena bersama dari segi macam berhubung dengan mereka, tanya khabar dan sebagainya. So ada waktu kita kena keluar. So kadang-kadang keluar pun kita ajaklah dia keluar. Ataupun saya sendiri pun kadang-kadang kena keluar sebab kerja dan sebagainya kan. Jadi bila waktu untuk kita kata okey, sekian waktu boleh tak kita keluar sekian. Kita kena commit lah. Janganlah sebab waktu kita dah janji tu tiba-tiba kita pergi main game juga. Itu problematik. Tapi kalau kita boleh bahagi-bahagikan masa, kita ni dan sebagainya, pada akhirnya tak ada masalah. Tapi saya rasa ada satu cabaran yang besar lah pada orang-orang yang dah kahwin, tapi khususnya anak. Saya rasa kena buat timing lah, kalender, ataupun kena buat jadual. Macam mana bila waktu nak main game, dan bila waktu untuk jaga anak. Dan kalau main game tu, janganlah kata main game tak boleh berhenti. Bila main game tu kadang-kadang ada perkara yang kita kena uruskan, pause lah game tu kan. Kalau tak pause pun terpaksalah save ke apa ke. Kalau game online, terpaksalah kita deal macam mana dengan kawan-kawan dan sebagainya untuk kita pastikan dia tak jadi masalah. Sebab bila kita ada sesuatu yang lebih mendesak, kita kena utamakanlah perkara tersebut. Sebab kita kena ingat dia berbeza. Ada orang yang jadikan game ini sebagai satu bentuk hobi, tapi ada orang jadikan game ni sebagai satu bentuk kerjaya. So kalau ada orang yang buat hobi, so dia kena ingatlah hobi tu boleh buat bila. Contoh kalau memancing, tak adalah sepanjang 24 jam kita pergi mancing kan, tak adalah sampai 24 jam kita tengok movie. Kita ada jadual-jadual kita, aktiviti-aktiviti harian kita yang kita buat. Dan macam tu juga main game, tak ada masalah pun. Biarlah kalau main game tu sampai lewat pagi pun sebagai contoh kan. Tapi pada hari seterusnya kalau kita ada aktiviti yang kita kena buat, kita kena commit lah. Saya terfikir juga kan, kalaulah satu hari nanti saya ada anak, adakah anak saya ni nak tengok saya main game je sebagai contoh kan. Sudah tentu anak saya pun mungkin nanti satu hari nanti insyaAllah lah kan, dia pun akan main game. Betul, dia akan main game. Adakah saya akan menghalang dia? Tidak. Saya rasa antara peranan penting sebagai seorang ibu bapa adalah kita kena jaga ataupun kita kena monitor anak kita punya permainan game. Dan kita jangan halang lah. Kita jangan halang dalam arti kata jangan main game. Saya rasa itu adalah satu pedagogi yang kuno. Kenapa kuno ataupun kita kata ketinggalan adalah kerana kita tak boleh menolak teknologi ni tau. Sebab teknologi ni evolve sangat cepat dan lebih cepat daripada pemikiran kita. So apa yang kita boleh buat adalah kita kena monitor dan kita kena kawal. Siapkan jadual. Kalau dia ada waktu untuk dia kelas. Kalau ada waktu untuk dia main game kan. Jangan kita halang. Biar apa berapa lama kan. Dan berapa ramai sebenarnya ada orang yang bukanlah saya kata tak payah belajar kan. Tidak betul begitu. Tapi macam mana sebenarnya dia belajar tapi pada masa sama dia boleh main game. Sebab yang terbaru saya tengok ada satu lagi kajian yang menunjukkan bahawasanya game ni sebenarnya boleh merawat mental health. Ini ada satu kajian akademik yang mengatakan bahawasanya main game boleh merawat mental health. So benda ni adalah satu pendapatan baru yang selama ni orang melihat bahawasanya game membuang masa, game dan sebagainya. Tapi sebenarnya game juga salah satu cara untuk terapi kita punya kesihatan mental. Bidang psikologi ni sebenarnya dia sentiasa evolve sebab dia agak barulah dalam 100 tahun. 100 tahun ni bidang yang baru. Ada banyak lagi perkara-perkara yang kita tak explore. Dan janganlah kita melihat bahawasanya main game saja akan timbul perspektif yang negatif. Tapi main game ni sebenarnya juga boleh merawat kesihatan mental, boleh mengisi masa lapang kita. Sebenarnya kadang-kadang kalau saya punya pendapat lah, kalau kita boleh adjust waktu kita dan seimbangkan waktu kita sama ada berkeluarga dan juga main game, saya percaya bahawasanya pasangan kita silap-silap lebih supportif daripada kita berkaitan dengan main game. Sampai tanya, bang, abang tak main game ke ini? Kan? Sebab punyalah rasa bahawasanya itu adalah sebagai salah satu cara untuk kita
riliskan stres.